Okay, assalamualaikum. Alhamdulillah. So kami sekarang ni nak gerak, nak pergi ke Raudah. Sebelum kita nak pergi ke Raudah, nak minta macam-macam, adalah elok, lebih elok kalau kita buat apa yang Nabi kita suka, iaitu bersedekah. Dan saya nak ucapkan ribuan terima kasih juga yang ni menjadi sebab Allah angkat doa dah ada kita bagi yang join untuk sedekah sebelum masuk ke Raudah dan juga lepas masuk ke Raudah. Jom kita jangan buang masa. Assalamualaikum. I was so far from you, yet to me you were always so close. I wandered lost in the dark, I closed my eyes to all the signs you put in my way. I walked every day further and further away from you. With every breath.